Tuan-puan sekalian, kelebihan membaca bismillah, bila kita buat apa saja, kita akan dapat pertolongan Allah, perlindungan Allah, rahmat Allah, kasih sayang Allah. Allah akan mudahkan urusan kita. Nak jemur kain, bismillah. Ustazah perlu baca penuh tak? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau baca penuh, afdal. Tapi kalau baca bismillah saja, sudah cukup. Bismillah, dengan nama Allah. Dah cukup dah. Macam Allah perintah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang Maha menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq, yang menciptakan insan, manusia, kita semua ini daripada seketul, daripada sebuku darah. Sebuku darah. Itulah asal kita. Tuan-puan sekalian, darah. Kalaulah ada darah, tuan-puan sekalian, kita luka, darah menitik di atas lantai. Darah menitik, kemudian kita ambil tisu, kita pun balut, kita pun lap darah. Saya tanya, darah tu laku tak nak dijual? Laku tak nak dijual? Kan? Kalau kita kata, okey, saya nak jual darah sikit je dalam 1 milimeter, dalam 5 milimeter, laku tak? Tak laku, tak ada yang pandang. Dan dalam Islam, darah itu najis. Kalau banyak darah pada pakaian, tak boleh buat solat. Darah itu di kalangan bukan sekadar kotor, darah itu dalam kategori najis mutawassitah. Najis. Dan Allah sebut dalam firman-Nya, Bismi rabbikal ladzi khalaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, yang menciptakan manusia daripada seketul darah beku. Itulah hasil kejadian kita dalam bentuk yang kotor, hina. Subhanallah. Lalu Allah ciptakan seterusnya. Next. Allah ciptakan. Kan darah beku tu kan lama-lama jadi ada tulang. Lepas tu dibalut. Kemudian diberi wajah. Diberi semua. Setelah lahir Allah beri akal. Allah beri penglihatan. Allah ya alim beri ilmu. Allah ya basir beri penglihatan. Allah ya hakim yang maha bijaksana kan. Allah yang maha bijaksana berikan kita mampu bercakap. Lama-lama kita menjadi semakin mulia dengan ilmu, kedudukan, dengan harta, dengan pangkat semua. Kita lupa asal kejadian kita adalah darah beku. Daripada air mani. Air mani juga dalam kategori kotor. Mazhab Syafi'i kata air mani itu bersih. Tapi mazhab lain menyebutkan air mani itu najis. Okey, subhanallah, tuan-tuan dimati Allah sekalian. Setelah Allah berikan semua yang kita nak, kita dah lupa bahawa si kita pernah minta, Allah dah bagi. Tuan-tuan perasan tak? Banyak benda yang kita dah minta 10 tahun lepas, Allah dah bagi semua dah. Berperingkat Allah bagi. Berperingkat. Dulu kita tak terfikir kan, tapi kita minta dengan Allah. Kalau kita hitung balik apa yang kita dapat hari ini, cuba ingat. Bang, apa yang kita minta hari ini, apa yang kita minta 10 tahun lepas lah. Apa yang kita pernah harap masa 15 tahun lepas lah. Masa yang kita minta masa sekolah menengah dululah. Tapi kita tak sedar, tuan-puan sekalian. Yang kita sedar, kita ingat apa yang kita minta hari ini yang belum dapat. Tapi kita tidak sedar apa yang kita minta 10 tahun lepas, Allah dah bagi, dah berperingkat. Yang kita duk hitung sekarang, apa yang kita minta sekarang belum dapat. Duk minta lagi. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala ya Wahhab, yang maha memberi. Ya Mujib, yang maha memakbulkan. Kerana Allah suka memberi. Ya Wahhab. Antara sifat nama Allah Asmaul Husna Al-Wahhab, iaitu yang maha memberi. Betapa Allah suka memberi. Allah tidak pernah jemu mendengar hamba-hambanya meminta. Allah tidak pernah marah kita meminta dengan dia. Allah tak pernah halang. Allah tidak pernah kata berhentilah minta. Kau ni suka minta, hari-hari minta. Malahan Allah Subhanahu Wa Taala ya Sami', yang maha mendengar. Allah ya Wadud, yang maha cinta. Allah ya Rahman ya Rahim, yang maha pengasih, maha penyayang. Allah sangat suka mendengar permintaan hambanya. Allah ya Hamid, yang maha terpuji. Allah suka hamba-hambanya memuji dia. Subhanallah. Sebab itu setiap kali kita solat, kita disarankan membaca apa? Doa iftitah. Lepas kita angkat takbir, Allahu Akbar. Allah yang maha besar. Kita mula dengan memujinya. Allah ya Hamid, Allah yang maha terpuji. Allah sangat suka dipuji. Lepas tu kita doa iftitah kan. Allahumma ftah. Allahu Akbar kabira. Allah yang maha besar sebesar-besarnya. Walhamdulillahi kathira. Segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Maha suci Allah pada waktu pagi, pada waktu petang.
wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Aku hadapkan wajahmu kepada Tuhan. Aku hadapkan wajahku ya Allah kepadamu, pemilik, pentadbir, pengurus bumi dan langit. Fatara samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Hanifan secara menunduk diri, musliman menyerah diri, dan aku bukan orang yang mensyirikkanmu ya Allah. Hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku bukan orang yang mensyirikkanmu, aku bukan orang yang menduakanmu ya Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, inna salati, aku sedang salat ni. Inna salati wa nusuki, dan segala ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidupku dan matiku adalah untukmu ya Allah, Tuhan pentadbir sekalian alam. Wa ma ana minal muslimin, dan sesungguhnya aku di kalangan muslimin, orang-orang Islam. Muslimin, Islam tu maksudnya menyerah diri kepadamu ya Allah. Aku menyerah diri. Tuan-puan dimati Allah sekalian, hadis Nabi SAW ini adalah hadis sahih berkenaan kelebihan membaca doa iftitah. Doa iftitah. Lepas ni jangan tinggal ya doa iftitah. Lepas angkat takbir jangan tinggal doa iftitah. Namun hadis ini membacakan doa iftitah yang pendek saja. Hadis sahih. Kita cukup sempurna kalau kita baca doa iftitah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Dah, itu dah lengkap. Doa iftitah yang dah lengkap. Jika tambah, insya-Allah dapat pahala yang lebih. Tambahan itu datang daripada riwayat yang lain. Tetapi satu riwayat yang sahih, doa iftitah yang kita baca, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu pun dah sempurna, dah lengkap. Tak sambung inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi bil alamin sampai akhir tu, tak sambung pun tak apa, baca setakat tu. Tapi jika kita nak solat yang tenang, yang khusyuk, yang baik, apa salahnya kita baca lebih? Hadis Nabi SAW, ketika itu Nabi solat dan ada jemaah di belakang. Setelah jemaah selesai, selepas solat selesai, Nabi bertanya kepada sahabat, siapakah yang membaca sekian-sekian di dalam solat tadi? Apa dia sekian-sekian itu? Nabi tanya, siapa yang membaca tadi ketika solat, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lalu ada seorang sahabat menjawab, aku ya Rasulullah, saya ya Rasulullah yang membaca seperti itu setelah angkat takbir Allahu akbar kabira. Lalu Nabi pun berkata, sesungguhnya ketika kamu membacanya, langit sedang dibuka oleh Allah. Langit terbuka. Subhanallah. Langit terbuka seolahnya Allah sedang menerima permohonan, doa. Kan sebab dalam solat ada doa atau apa sekalian solat. Sebab itu as-salat ad-doa, solat itu adalah doa. Rantaian, untayan doa demi doa yang terkandung di dalam solat. Allahu Akbar. Saya dah baca dah hadis ni. Kita dah pernah tulis pun hadis ni. Tuan-puan kena tengok siri hari ni Riyadhus Shalihin siri yang ke-64. Tuan-puan boleh tengok mungkin siri yang ke-30. Kan kita kongsikan setiap bacaan dalam solat kelebihan dia apa. Nabi sebut langit terbuka. Setelah itu sahabat-sahabat berkata, kami tidak meninggalkan lagi doa iftitah tu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Dan saya ni nak ulang balik hadis yang pertama dalam bab sabar ni, tuan-puan sekalian. Nabi SAW bersabda, at-tuhuru syatrul iman, kebersihan itu sebahagian daripada iman. Walhamdulillahi talma'ul mizan. Ucapan alhamdulillah, kita dah sebut alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kita dah sebut perkataan alhamdulillah itu Nabi sebut tamlaul mizan, ia akan memenuhi mizan, akan memenuhi timbangan mizan, pemberat amal. Nanti di mahsyar kelak perjalanan kita berpuluh ribu tahun. Kan kata hisab pun lama sampai di mizan untuk timbang amal soleh, amal baik, tuan-puan sekalian. Amal soleh, amal baik dan amal keburukan, dosa, amal jahat yang dilakukan, kita semua ada amal-amal tersebut. Jangan kata kita ada amal baik sahaja, tuan-puan sekalian. Nabi sebut walhamdulillah tamla'ul mizan, ucapan alhamdulillah akan memenuhi mizan. Namun bukan sekadar alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sudah tentu ucapan alhamdulillah itu perlukan pembuktian.
Karena itu saya bimbang ada orang mempermudah-mudahkan. Dia tak solat, dia tak tutup aurat, dia tak jaga ikhtilat. Tapi dia kata dia zikir banyak, Alhamdulillah, istighfar dan sebagainya. Dan dia kata bukankah Alhamdulillah itu akan memenuhi timbangan mizan? Maka besok walaupun dia tak solat, tetapi sebab banyaknya timbangan mizan, maka dia menyangkakan, dia congak sendiri, dia fikir dengan akal, maka dia akan masuk syurga. Walaupun dia tidak mentaati perintah Allah.